So S1 actually kena pergi kena slowly lah macam slowly sikit-sikit. So tiga kali. Okay. So tiga kali sudah. Okay. Then pergi check. Check just press sampai jumpa press set point. Okay. Then okay, 4 kan. So now sekarang kita kena tukar. Tukar macam mana? Press. Okay. Press unlock. Ni consider unlock dekat sini bawah. Then enter. L ni sudah. Oh okey. Naik 5. 4 pergi ke 5. Ni ialah set point. Set. Lepas tu kita pergi enter. Reset. Reset. Kita set 5.1. That's all 5.1. Okay. Enter. Lepas tu you kena lock balik. Lock balik. Kalau tak lock ah, dekat DCS masih alarm tau. Tu lock ah. Ni lock. So set point sudah 5. Enter sampai keluar. Sudah. Lepas tu S left. Stop. Buka. Tapi dia still baca 6 ah. Kenapa eh? Ya, memang 6 memang 6. Cuma set dalam point. Kerja set point sahaja kita tukar 5 lah. So sekarang Arif buat